Program Anugerah Cemerlang Perkhidmatan Awam, ringkasnya SCPA, adalah satu langkah ke arah merintis kecemerlangan perkhidmatan awam yang dibahagikan kepada dua kategori, iaitu kategori penyampaian perkhidmatan dan kategori keuangan. Sebanyak 13 kumpulan telah menyertai program tahun 2012 ini. Kumpulan Al-Hidayah, bahagian penerangan dan penerbitan Jabatan Mufti Kerajaan, Jabatan Perdana Menteri, dengan projeknya Program Penerbitan Fatwa dan Irsyad, Peranan Tabung Jabatan Mufti Kerajaan. Penerbitan buku ini adalah dibiayai oleh Tabung Jabatan Mufti Kerajaan. Kumpulan K3P, Perkhidmatan Jabatan Kastam dan Eksais Diraja, Kementerian Keuangan. Projeknya, Perkhidmatan Kastam, Penghantaran dan Pemrosesan Borang Deklarasi Kastam secara online. Projek ini adalah untuk meningkatkan kualiti sistem perkhidmatan yang efisien dan aktif selaras dengan praktis antarabangsa. Kumpulan Jalinan, Bahagian Pengurusan dan Pentadbiran Hospital RIPAS Kementerian Kesihatan. Projeknya, penambahbaikan akses ke Hospital Raja Isteri Penyiaran Anak Soliha dan perkhidmatan shuttle bus link. Projek ini mengenalkan usaha dengan perkhidmatan percuma shuttle bus link bagi kemudahan pengunjung ke hospital. Kumpulan National Cervical Cancer Prevention and Control Program, Pejabat Pengarah Perkhidmatan Kesihatan, Kementerian Kesihatan. Projeknya, National Cervical Cancer Prevention and Control Program. Kumpulan ini berobjektif untuk mengurangkan kadar kejadian dan kematian akibat penyakit dengan melakukan suntikan Human Papilloma Virus HPV kepada golongan wanita. Kumpulan Empasi, Jabatan Perkhidmatan Makmal, Kementerian Kesihatan. Projeknya, Projek Pencapaian Pengiktirafan ISO 15189, Lambang Perkhidmatan Makmal yang berkualiti. Kumpulan ini berusaha menyediakan perkhidmatan terbaik dengan kualiti bertaraf dunia, meyakinkan dan memenuhi keperluan orang ramai. Kumpulan TCP, IDAS, Bahagian Kemajuan Daerah dan Bahagian Maklumat Perancangan, Jabatan Perancang Bandar dan Desa, Kementerian Pembangunan. Projeknya, penyaluran status permohonan kemajuan melalui sistem IDAS. Kumpulan ini cuba mengutarakan projek berteknologi dengan objektif untuk memperbaiki dan meningkatkan kaedah perkhidmatan kepada pemohon. Kumpulan Korporat, Bahagian Korporat dan Perdagangan, Jabatan Pelabuhan Kementerian Perhubungan. Projeknya, menyediakan kemudahan bagi penumpang-penumpang kapal pesiaran. Menyediakan kemudahan-kemudahan di dermaga Pelabuhan Muara secara maksima, meningkatkan kerjasama antara agensi-agensi kerajaan dan pihak swasta. Kumpulan Jabatan Perkhidmatan Pos, Unit Premium, Jabatan Perkhidmatan Pos, Kementerian Perhubungan. Projeknya, perkhidmatan EMS merchandise door-to-door. Memberikan perkhidmatan yang meningkatkan efisiensi penyerahan EMS merchandise kepada orang ramai, termasuk gedung-gedung perniagaan atau ahli-ahli perniagaan yang merupakan aset menjana ekonomi negara. Kumpulan Jabatan Perkhidmatan Farmasi, Jabatan Perkhidmatan Farmasi Kementerian Kesihatan. Projeknya, sistem pendaftaran produk ubat di negara Brunei Darussalam. Sistem ini melindungi keselamatan kesihatan orang awam dengan memastikan produk ubat yang digunakan mestilah selaras dengan spesifikasi dan maklumat yang ditetapkan, berkualiti dan berkesan. Kumpulan Korporat, Bahagian Korporat dan Perdagangan, Jabatan Pelabuhan Kementerian Perhubungan. Projeknya,
meningkatkan hasil melalui penyewaan gudang dan kawasan terbuka yang belum dimajukan. Berusaha mengutip hasil pendapatan, meningkatkan hasil melalui penyewaan gudang dan kawasan terbuka yang belum dimajukan. Kumpulan Laila Harapan, bahagian pembangunan tanaman, projek pengeluaran beras negara, Jabatan Pertanian dan Agri Makanan, Kementerian Perindustrian, dan sumber-sumber utama. Projeknya, program meningkatkan pengeluaran beras negara melalui pengeluaran padi hybrid dan pembangunan kapasiti. Kumpulan Laila Harapan mendukung program ke arah mencapai 60% tahap sara diri dalam pengeluaran domestik pada tahun 2015, termasuk kajian kesesuaian variety hybrid. Awang Nuraizulis Malindi bin Haji Damit, bahagian keuangan Kementerian Hal Ehwal Ugama, projeknya penambahbaikan proses kerja pembayaran ilaun memangku. Mereka bentuk proses kerja yang efisien, telus, cepat, seragam, berkesan dan menepati masa, menjurus kepada peningkatan kualiti, perkhidmatan bersistematik kepada pelanggan. Kumpulan Undertime, bahagian pentadbiran dan keuangan, dan bahagian orang berkeperluan khas Jabatan Pembangunan Masyarakat Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Projeknya, projek pengurangan tuntutan lebih masa. Projek ini menitikberatkan perkara tersebut bagi kekitangan perjawatan pembantu orang cacat atau POC di Pusat Bahagia Brunei Muara agar terlaksana dengan lebih teratur. Program ACPA adalah hasrat kerajaan untuk menjadikan segala perkhidmatan dan pengurusan yang dilaksanakan berjalan dengan baik dan sempurna. Penyertaan ini setidaknya adalah untuk mengemaskinikan perkhidmatan awam agar terus maju ke hadapan.